400 jemaah B40 yang layak terima bantuan bersasar menunaikan haji tahun ini menolak tawaran itu atas faktor kemampuan menunaikan rukun Islam kelima itu. Langkah ini nyata menjadi teladan kerana bakal jemaah berkenaan benar-benar menghayati erti berbakti kepada yang memerlukan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Datuk Dr. Muhammad Naim Mokhtar berkata beliau mengucapkan terima kasih kepada golongan ini kerana membuat keputusan tidak terima subsidi demi manfaat penerima lain. Usaha itu sedikit sebanyak membantu TH menyalurkan bantuan kepada mereka yang benar-benar memerlukan. Mengulas lanjut, Muhammad Naim berkata, TH sudah melaksanakan bantuan kewangan haji secara bersasar dengan mengecualikan jemaah T20 pada musim haji 1444 Hijrah atau 2023 Masihi Mei lalu. Pelaksanaan bantuan haji bersasar itu berbeza daripada tahun terdahulu iaitu dipecahkan kepada tiga kelompok membabitkan B40, M40 dan T20.